Tendang. Ini tak ada ubat ni. Dia tunggu 9 bulan ni. Baru buat majlis cukur jambul anak, Fizo Omar umum isteri hamil lagi. Tak sampai setahun Fizo Omar dan isteri, Fazira Nazri menimang cahaya mata, pelakon tersebut mengumumkan bakal menerima kehadiran ahli baru lagi dalam keluarga. Beza cuma 11 bulan. Menerusi Instagram Fizo atau nama sebenarnya, Wan Hafizul Wan Omar, dia telah memberikan kabar gembira apabila anak mereka, Wan Khalida bakal menjadi kakak apabila Fazira hamil anak kedua. Isteri hamil 5 bulan. Menerusi caption yang disertakan, Fizo telah berkongsi emoji keluarga dan mengucapkan syukur di atas rezeki dari Allah. Dia juga memaklumkan yang isterinya kini sudah pun melepasi trimester pertama dan sedang hamil 5 bulan. Sibuka. Di akhir perkongsian tersebut, pelakon drama Rindu Awak Separuh Nyawa ini memaklumkan yang jarak anak pertamanya bersama Fazira adalah 11 bulan dan sempat berseluruh mengatakan kilang sentiasa buka. Muat naik itu telah dihujani dengan maklum balas daripada kenalan dan peminat yang rata-rata mengucapkan tahniah kepada pasangan tersebut. Mereka juga mendoakan agar urusan isteri Fizo dipermudahkan sehingga bersalin nanti. Untuk rekod, Fizo dan Fazira telah melangsungkan pernikahan pada Oktober 2021. Mereka telah dikurniakan cahaya mata pertama, Wan Khalida yang belum pun berusia setahun. Pelakon tersebut pernah mendirikan rumah tangga dengan usahawan terkenal, Mawar Karim sebelum berpisah pada 2019. Hasil perkongsian hidup mereka dikurniakan seorang cahaya mata perempuan dikenali sebagai Wan Maryam. Dah tonton sampai habiskan? Apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ni.